Havana Brown, Red One, Miss Worldwide, from Miami, Morocco, to Australia, to the world. Got it. Saya Iqman Naim bin Badu Hisham ingin mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir dan batin kepada kawan-kawan dan semua warga Islam yang menyambut hari raya. Selamat raya. Betul. Nama saya Muhammad Hatim, ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri kepada semua umat Islam. Hari raya. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Esok datang rumah raya. Hai. Selamat Raya. Nama saya Muhammad Syafiq bin Abdul Ahmad. Nama saya Muhammad Ashraf. Nama saya Muhammad Syami. Kami dari kumpulan. Mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Macam sial lah.